Cảm ơn. Panasnya Malaysia ni. Malaysia eh. Malaysia pun boleh. Aduh hai. Ja. Ai nak pinjam 20 boleh tak? Ai tak duit ah nak makan. Dia nak bayar ni. Alah, esok saya bayarlah. Ha. Gila tu. Malaysia panas. Sikit bah. Duit sikit bah. Ja, nak asal minta sedekah ni. Tengah mengemis ni ha. Tengah mengemis hutang aku dulu. Kalau kau ingat lagi lah ha. RM20 kalau tak silap. Ha. Oh. Okay. Mana si body goal ni? Kata nak datang jemput pergi kerja. Ja. Mi? Pinjam duit sikit boleh tak? Berapa Mi? RM20 macam tu je. Cun Mi. RM20 boleh. Bila nak bayar? Sini Ja. Bila nak bayar? Bayar sekarang. Bayar sekarang. Ui. Ui, ya Allah. Yang baru je. Oh, terima kasih. Okey. Pinjam tadi bayar terus. Uish. This is what we call Malaysia baru.